إلها واحدا وربا شاهدا ونحن له مسلمون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا وربا شاهدا ونحن له مسلمون بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عداد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عداد كل ذرة ألف مرة اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل العقدة من لساني يفقه قولي أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أما بعد Baik Alhamdulillah kita kembali pada membacakan kisahnya para Nabi yang di mana kita masih lagi membicarakan berkenaan dengan kisahnya Nabi Nuh AS dan semalam telah kita mendengarkan berkenaan dengan bahawasanya umatnya Nabi Nuh AS yang masih lagi ingkar yang tidak mahu beriman kepada apa yang di, diserukan oleh Nabi Nuh AS untuk beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang mereka itu mengatakan agar mana mereka meminta kepada Nabi Nuh AS agar mana menyegerakan untuk diturunkan azab ke atas mereka. Jadi itulah yang kemudian Allah Subhanahu Wa Taala mengajarkan memberitahu kepada Nabi Nuh AS untuk tidak lagi uh, untuk memberitahu kepada Nabi Nuh AS bahawa tidak akan ada lagi orang-orang yang akan beriman selain daripada mereka. Baik, agar mana Nabi Nuh AS tidak bersedih hati. Baik, kemudian disambung di sini, Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman yang dalam ertinya dari yang diambil daripada surah Hud ayat ke-37 dan buatlah kapal itu dengan pengawasan dan petunjuk wahyu kami dan janganlah engkau bicarakan dengan aku tentang orang-orang yang zalim sesungguhnya mereka itu akan ditenggelamkan. Baik, pengarang mengatakan di sini setelah berputus asa mengharapkan kebaikan dan keberuntungan kaumnya melihat sama sekali tidak ada kebaikan dalam diri mereka menyakiti, menentang dan mendustakannya dengan segala cara, baik dengan tindakan maupun tutur kata. Akhirnya bin Nuh AS memajarkan doa, Allah SWT memperkenankan dan mengabulkan doanya. Allah SWT berfirman, dan sesungguhnya Nuh telah berdoa kepada kami. Maka sesungguhnya kamilah sebaik-baik yang memperkenankan doa Kami telah menyelamatkan dia dan pengikutnya daripada bencana yang besar ini yang diambil daripada surah safat ayat 70 hingga 75 hingga 76 dan kemudian dalam surah al-anbiya pula Allah Subhanahu wa taala berfirman dan ingatlah kisah nabi nuh sebelum itu ketika dia berdoa kami perkenankan doanya lalu kami selamatkan dia bersama pengikutnya daripada bencana yang besar surah al-anbiya ayat 76 kemudian dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman di mana Nabi Nuh salam berkata, "Ya Tuhanku, sesungguhnya kaumku telah mendustakan aku, maka berilah keputusan antara aku dengan mereka dan selamatkanlah aku dan mereka yang beriman bersamaku." Dan dalam ayat yang lain Allah berfirman, "Maka dia yakni Nuh mengadu kepada Tuhannya, sesungguhnya aku telah dikalahkan, maka tolonglah aku." Dan dia Nabi Nuh alaihi salam berdoa, "Ya Tuhanku, tolonglah aku kerana mereka mendustakan aku." disebabkan kesalahan-kesalahan mereka mereka ditenggelamkan lalu dimasukkan ke dalam neraka maka mereka tidak mendapat penolong selain Allah dan nabi nuh berkata ya tuhanku janganlah engkau biarkan seorang pun di antara orang-orang kafir itu tinggal di atas bumi sesungguhnya jika engkau biarkan mereka tinggal nescaya mereka akan menyesatkan hamba-hambamu dan mereka hanya akan melahirkan anak-anak yang jahat dan tidak tahu bersyukur jadi ini adalah beberapa ayat-ayat suci Al-Quranul Al Karim yang membawa pengertian yang sama berkenaan dengan bagaimana Nabi Nuh Salam ketika itu sudah dalam keadaan kesedihan. Apabila Allah Subhanahu Wa Taala telah memberitahu bahawa sudah tidak akan akan bertambah lagi, tidak akan lagi ada orang-orang yang beriman selain daripada apa siapa-siapa yang telah beriman. Yang yang telah kita tahu kurang daripada 50 orang. Maka Nabi Nuh alaihi salam mengadu kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar mana memberikan pertolongannya. Di situlah uh, di situlah Allah Subhanahu Wa Taala mengkabulkan permintaannya Nabi Nuh alaihi salam dengan kita maklum Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan menimpakan ke atas mereka azab yang besar yang merupakan banjir yang besar. Jadi pengarang kemudian mengatakan di sini kesalahan kesalahan berupa pengingkaran kekejian dan doa keburukan Nabi Nuh menumpuk menjadi satu pada mereka. Saat itulah Allah memerintahkan Nabi Nuh AS untuk membuat kapal yang besar yang belum pernah ada sebelumnya. Juga tidak akan ada kapal sebesar itu setelahnya. Sebelumnya Allah menyampaikan kepada Nabi Nuh ketika putusnya ketika, ketika keputusannya tiba dikala siksanya yang tidak tidak dapat tertolak oleh kaum yang berbuat dosa datang menimpa Nabi Nuh Nabi Nuh Aisyah tidak bisa lagi tidak dapat lagi menarik doa yang ia panjatkan kepada Allah kerana mungkin saja Nabi Nuh merasa merasa hiba ketika melihat seksa yang datang menimpa kaumnya untuk mendengar kerana mendengar tentu tidak sama dengan menyaksikan secara langsung untuk itu Allah Subhanahu wa taala berfirman dan janganlah engkau bicarakan dengan aku tentang orang-orang yang zalim sesungguhnya mereka itu akan ditenggelamkan jadi apabila Allah Subhanahu wa taala mengkabulkan permintaan Ha, permintaan ataupun doanya Nabi Nuh alaihi salam Allah Subhanahu wa taala pun memerintahkan kepada Nabi Nuh alaihi salam untuk membina sebuah bahtera. Ya, untuk membuat sebuah kapal yang besar yang di mana pengarang mengatakan di sini adalah kapal yang besar itu belum pernah ada sebelumnya dan juga tidak akan ada kapal sebesar itu setelahnya. Kita harus faham bahawa sebenarnya umat manusia zaman dahulu itu saiznya itu berbeza dengan kita. Kebanyakannya itu dalam keadaan saiz yang tinggi, besar ya, eh, subhanallah. Jadi wajar untuk dibinakan kapal yang sesuai dengan ukuran mereka. Ya, eh, sesuai dengan ukuran mereka. Nanti kita akan lalu juga berkenaan dengan kisah di mana bagaimana Nabi Nuh AS atau berukuran bahtera yang diperintahkan kepada Nabi Nuh AS untuk dia membuatnya. Baik, jadi di situlah Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan bahawasanya jangan lagi bicara dengan aku tentang orang-orang yang zalim. Jadi seolah-olah ini menurut pengarang apa yang disebutkan di sini mungkin Nabi Nuh AS merasakan bahawasanya akan akan ada rasa hiba melihatkan kaumnya kerana kebiasaannya para rasul itu mereka itu tidak mampu ataupun tidak mahu melihat umatnya mereka itu di diazab oleh Allah Subhanahu wa taala tidak mahu umat mereka itu diazab oleh sebab itulah mereka itu akan merasa sedih walaupun memang mereka itu atau kaumnya Nabi Nuh alaihi itu diazab kerana perbuatan mereka sendiri. Kerana mereka telah uh, berdegil eh, dan juga melawan apa yang diajak atau yang didakwakan oleh Nabi Nuh SAW kepada mereka. Iaitu yang Allah SWT mengatakan, Dan janganlah engkau bicarakan dengan aku tentang orang-orang yang zalim. Sesungguhnya mereka itu akan ditenggelamkan. Dan kemudian firman Allah SWT, Dan mulailah dia, iaitu Nabi Nuh SAW, membuat kapal. Setiap kali pemimpin kaumnya berjalan melewatinya mereka mengejeknya menghina Nabi Nuh a.s dengan menganggap ancaman yang ia sampaikan pada mereka mustahil terjadi lalu dia Nabi Nuh a.s berkata jika kamu mengejek kami maka kami pun akan mengejek kamu sebagaimana kamu mengejek kami iaitu kamilah yang akan mengejek kamu semua dan membuatkan kamu dan membuatkan kamu merasa hairan dengan ke kejadian tersebut kerana terus kamu akan mengingkari dan menentang menentang apa yang kami bawakan yang akan membuatkan kamu semua tertimpa siksa maka kelak kamu akan mengetahui siapa yang akan ditimpa azab yang menghinakan dan siapa yang akan ditimpa azab yang kekal jadi apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala berserta dengan apa yang diterangkan oleh pengarang di sini adalah bahawasanya apabila Nabi Nuh AS mula membuat kapal kita sedia maklum bahawa Nabi Nuh AS bukan buat kapal tu kat tepi laut tidak, dekat tengah-tengah kota eh? dekat tengah-tengah kota jadi itulah apabila kaumnya, setiap kali kaumnya itu uh, berjalan melewati kapal tersebut, nampak Nabi Nuh AS sedang membuat kapal, maka mereka akan mula mengejeknya mereka mula mengatakan bahawasanya Nabi Nuh AS ini bukan orang yang kurang orang adalah orang yang kurang siuman. Mana ada orang buat kapal kat tengah-tengah dunia. Dan kat tengah-tengah tahun. Eh. Jadi itulah yang mereka mengatakan bahawa uh, Nabi Nuh AS adalah orang yang kurang siuman. Dan mereka mengatakan adalah bahawa mustahil apa yang apa yang diminta oleh mereka. Iaitu mereka minta agar mana Nabi Nuh AS meminta pada Allah untuk menyegerakan azab. Mereka mengatakan itu adalah satu perkara yang mustahil. Jadi itu yang kemudian Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan dan mereka dan jika dan, dan Nabi Muhammad SAW berkata kepada mereka jika kamu mengejek kami jika kamu memperlikan kami maka kami pun akan mengejek kamu sebagaimana kamu mengejek kami uh, jadi itulah Allah Subhanahu Wa Taala merakam eh, apa yang dijawab oleh Nabi Nuh SAW kepada kaumnya yang masih lagi bersikap angkuh terhadap apa yang didakwahkan atau apa yang diserukan oleh Nabi Nuh SAW kepada mereka hanya Nabi Nuh minta untuk mereka beriman saja kepada Allah tidak meminta mereka duit tak mereka minta, uh, tidak meminta mereka pangkat dan darjah dan seumpamanya hanya minta mereka untuk beriman kepada Allah kemudian Nabi Nabi Nuh alaihi akan meninggalkan mereka tapi mereka masih lagi bersikap angkuh tidak mahu beriman dengan apa yang diajak atau diseru oleh Nabi Nuh alaihi salam wallahu a'lam insyaallah kita akan sambung lagi Memperkenalkan berkenaan dengan kisah Nabi Nuh alaihi salam insyaallah wasallallahu alaihi wasallam آمين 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 يا رب العالمين ربنا تقبل دعانا وعمالنا وصلاتنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين تقبل الله منا منكم صلى الله <سؤال> على محمد صلى <صفح> الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم